Hai semua, selamat kembali ke channel Study Smart. Hari ini kita nak belajar bab 3.3 Geografi Tingkatan 2 iaitu pengaruh pergerakan bumi terhadap cuaca dan iklim. Mari mula. Dalam video ini, anda akan mempelajari peredaran bumi, pembentukan empat jenis musim dan gerhana bulan dan matahari. Peredaran bumi. Bumi beredar mengelilingi matahari mengikut arah lawan jam. Satu peredaran lengkap mengambil masa selama 365 1/4 hari ataupun 1 tahun. Kesan daripada peredaran bumi mengelilingi matahari ialah kejadian empat musim di kawasan beriklim sederhana. Antara empat musim ialah musim bunga, musim sejuk, musim panas dan musim luruh. Terdapat beberapa perkara penting yang anda kena tahu tentang kejadian empat musim. Antaranya ialah tarikh kedudukan bumi, bulan kedudukan bumi, kedudukan matahari tegak di garisan apa, empat musim, maksud equinox dan solstice, dan panjang siang dan malam. Mari kita mempelajari satu persatu. Tarikh kedudukan bumi. Kejadian empat musim akan berlaku apabila bumi berada di empat kedudukan mengelilingi matahari seperti yang tertera di gambar ini. Murid-murid kena tahu pada tarikh bila bumi akan berada di setiap satu kawasan ini. Sebagai contohnya, bumi berada di kedudukan pertama pada tarikh 21, kedudukan kedua juga pada tarikh 21, kedudukan ketiga pada 23 dan kedudukan keempat pada tarikh 22. Pastikan murid-murid hafal setiap satu tarikh ini ya. Sekarang, jom kita tengok pada bulan berapakah bumi berada di setiap satu kawasan ini. Bumi berada di kedudukan pertama pada bulan Mac, kedudukan kedua pada bulan Jun, kedudukan ketiga pada bulan September dan kedudukan keempat pada bulan Disember. Kalau perhatikan dengan jelas, murid-murid boleh faham bahawa setiap satu bulan ini meningkat sebanyak 3 bulan. 3 bulan dari Mac ialah Jun, 3 bulan dari Jun ialah bulan September dan 3 bulan lagi dari September ialah bulan Disember. Senang untuk hafalkan? Sekarang, jom kita melihat kedudukan matahari tegak di atas garisan latitud apa. Sebelum itu, murid-murid masih ingat tak 5 garisan latitud? Untuk menyegarkan ingatan anda, bumi kita boleh dibahagikan kepada 5 garisan latitud. Garisan latitud pada darjah kosong dikenali sebagai garisan khatulistiwa. Garisan ini yang membahagikan hemisfera utara dan hemisfera selatan. Garisan pada 23.5 darjah utara ke arah garisan khatulistiwa ialah garisan selatan. Garisan yang paling utara ialah garisan Artik pada 66.5 darjah. Di hemisfera selatan pula, kita mempunyai garisan jadi pada 23.5 darjah selatan dan garisan Antartik pada 66.5 darjah ke arah selatan. Jadi, murid-murid dah tahu tentang 5 garisan latitud kan? Sekarang, jom kita tengok kedudukan matahari tegak di atas garisan latitud yang mana satu pada setiap kedudukan bumi. Semasa bumi berada di kedudukan pertama dan ketiga, matahari tengah hari tegak di atas garisan khatulistiwa. Menariknya, di kawasan yang terletak di atas garisan khatulistiwa, penduduk akan berpeluang untuk menyaksikan fenomena tengah hari tanpa bayang-bayang kerana matahari berada tegak di atas kepala ketika itu. Semasa bumi berada di kedudukan ketiga, matahari tegak di atas garisan selatan, manakala apabila bumi berada di kedudukan keempat, matahari tegak di atas garisan jadi. Untuk mempersenangkan anda, murid-murid boleh hafal ayat berikut iaitu, kami suka keluar jalan-jalan. Huruf K pada kami merujuk kepada garisan khatulistiwa. Huruf S merujuk kepada garisan selatan. Huruf K pada keluar merujuk kepada garisan khatulistiwa.
dan huruf J pada jalan-jalan merujuk kepada garisan jadi. Selamat mencuba! Sekarang, jom kita tengok apa musim yang berlaku pada empat-empat kedudukan bumi ini. Pada kedudukan pertama, berlaku musim bunga. Musim panas pada kedudukan kedua, musim luruh pada kedudukan ketiga dan musim sejuk pula pada kedudukan keempat. Murid-murid tahu tak setiap satu musim ini mempunyai nama yang lagi panjang? Ya, musim bunga dikenali sebagai equinox musim bunga, musim panas sebagai solstice musim panas, musim luruh pula sebagai equinox musim luruh dan musim sejuk pula dikenali sebagai solstice musim sejuk. Jadi, apakah maksud equinox dengan solstice? Jom kita belajar. Equinox membawa maksud seluruh permukaan bumi menerima waktu siang dan waktu malam yang sama panjang, iaitu 12 jam masing-masing. Solstice pula bermaksud penerimaan waktu siang dan malam yang tidak sama panjang di permukaan bumi. Equinox ini berlaku pada 21 Mac iaitu masa musim bunga dan 23 September iaitu masa musim luruh. Sebab tu musim bunga dengan musim luruh dikenali sebagai equinox. Solstice pula berlaku pada 21 Jun iaitu masa musim panas dan 22 Disember iaitu masa musim sejuk. Sebab itu, musim panas dengan musim sejuk dikenali sebagai solstice musim panas dan solstice musim sejuk. Kita belajar bahawa equinox bermaksud bumi menerima waktu siang dan malam yang sama panjang, iaitu semasa musim bunga dan musim luruh. Maksudnya apa? Bermaksud semasa bumi berada tegak di atas garisan khatulistiwa, iaitu semasa musim bunga dan musim luruh, kita boleh perhatikan sinaran matahari terbagi sama rata antara bahagian barat dan bahagian timur bumi. Kesannya, di hemisfera utara, kejadian siang dan malam terbahagi sama rata, iaitu 12 jam siang dan 12 jam malam. Kejadian yang sama boleh diperhatikan pada hemisfera selatan juga. Bumi mengalami siang dan malam yang sama panjang. Sebab itu, musim bunga dan musim luruh dikenali sebagai equinox sebab siang dan malam adalah sama panjang di hemisfera utara dan hemisfera selatan. Kita belajar bahawa semasa musim bunga dengan musim luruh, panjang siang dan malam adalah sama rata. Sebab itu, musim bunga dengan musim luruh dikenali sebagai equinox. Sekarang, jom kita melihat solstice musim panas. Semasa berlaku solstice musim panas, kita boleh melihat bahawa pada hemisfera utara, siang adalah lagi panjang daripada malam dan pada hemisfera selatan pula, malam adalah lagi panjang daripada waktu siang. Sebab itu, musim panas dikenali sebagai solstice sebab siang dan malam tidak sama panjang. Sekiranya kita melihat solstice musim sejuk pula, kita boleh lihat pada hemisfera utara, malam adalah lagi panjang daripada waktu siang dan pada hemisfera selatan pula, siang adalah lagi panjang daripada waktu malam. Sebab itu, musim panas dengan musim sejuk dikenali sebagai solstice. Secara kesimpulannya, bumi berada pada kedudukan pertama pada 21 Mac, di mana equinox musim bunga berlaku di hemisfera utara. Pada masa ini, matahari tengah hari berada di atas garisan khatulistiwa. Siang dan malam adalah sama panjang di hemisfera utara dan hemisfera selatan. Bumi berada pada kedudukan kedua pada 21 Jun, di mana solstice musim panas berlaku di hemisfera utara. Pada masa ini, matahari tengah hari berada di atas garisan selatan. Pada hemisfera utara, siang adalah lagi panjang daripada malam dan pada hemisfera selatan, malam adalah lagi panjang daripada siang. Pada kedudukan ketiga, bumi berada pada 23 September di mana equinox musim luruh berlaku di hemisfera utara. Pada masa ini, matahari tengah hari berada di atas garisan khatulistiwa
dan hemisfera utara dengan selatan menerima waktu siang dan waktu malam yang sama panjang. Akhirnya, bumi berada pada kedudukan keempat pada 22 Disember, di mana solstis musim sejuk berlaku. Pada masa ini, matahari tengah hari berada tegak di atas garisan jadi. Pada kedudukan ini, hemisfera utara menerima waktu malam yang lagi panjang daripada waktu siang dan hemisfera selatan pula menerima waktu siang yang lagi panjang daripada waktu malam. Jadi murid, kita sudah habis belajar tentang kejadian empat musim. Anda sudah belajar tentang tarikh kedudukan bumi, bulan kedudukan bumi, kedudukan matahari tegak di garisan apa, empat musim, maksud equinox dan solstice, dan panjang siang dan malam pada setiap musim. Kesan peredaran bumi yang kedua ialah berlakunya gerhana matahari dan gerhana bulan. Kedua-dua gerhana matahari dan bulan berlaku apabila bumi, bulan dan matahari berada pada satu garisan yang lurus. Tetapi untuk gerhana matahari, bulan akan berada di tengah-tengah bumi dan matahari, manakala untuk gerhana bulan pula, bumi akan berada di tengah-tengah bulan dan matahari. Murid-murid kena faham ya, kedudukan matahari tidak akan berubah langsung. Disebabkan bulan sedang beredar mengelilingi bumi dan bumi mengelilingi matahari, hanya kedudukan bulan dan bumi sahaja akan berubah. Jom kita belajar tentang gerhana matahari dengan jelas. Gerhana matahari berlaku apabila matahari, bulan dan bumi berada dalam satu garisan yang lurus. Kedudukan bulan yang berada di tengah-tengah antara matahari dengan bumi akan menghalang cahaya matahari daripada tercerah ke bumi. Gerhana penuh berlaku di zon umbra yang kecil di mana bulan menutupi seluruh matahari. Tetapi, kita masih boleh melihat satu gelang cahaya di sekeliling bulan kan? Ianya sebab saiz bulan yang kecil daripada matahari menghalangnya daripada menutupi matahari sepenuhnya. Gerhana separa pula berlaku di zon penumbra di mana hanya sebahagian daripada matahari ditutupi oleh bulan. Sama seperti gerhana matahari, gerhana bulan juga berlaku apabila matahari, bumi dan bulan berada dalam satu garisan yang lurus. Kedudukan bumi yang berada di tengah-tengah matahari dan bulan akan melindungi cahaya matahari daripada terpancar ke bulan. Akibatnya, bulan akan ditutupi oleh bayang-bayang bumi. Ini akan menyebabkan berlakunya gerhana bulan. Murid-murid tahu tak, gerhana matahari boleh berlaku 2 hingga 5 kali sahaja dalam satu tahun, gerhana bulan pula 1 atau 2 kali setahun. Sekarang, soalannya, bulan mengambil 27 hari untuk mengelilingi bumi. Secara logiknya, bulan, bumi dan matahari berada dalam garisan lurus sekurang-kurangnya 2 kali dalam satu bulan kan? Sekiranya begitu, kenapa gerhana tidak berlaku setiap bulan? Jom kita tengok jawapannya. Untuk memahami kenapa gerhana tidak berlaku setiap bulan, anda bayangkan dulu seperti sedang bermain dengan gelang rotan. Sekarang, bayangkan anda mempunyai 2 gelang rotan. Satu terletak rata di atas tanah, satu lagi sedikit condong. Gelang rotan yang rata itu seperti orbit bumi yang mengelilingi matahari. Dan gelang rotan yang condong itu seperti laluan bulan mengelilingi bumi. Mereka tidak selalu berada dalam satu garisan yang lurus dengan sempurna kerana laluan bulan sedikit sengit. Sekiranya laluan bulan adalah rata seperti bumi, kita boleh melihat bulan menutupi matahari iaitu gerhana matahari dan bayang-bayang bumi menutupi bulan iaitu gerhana bulan pada setiap bulan. Tetapi kerana laluan bulan condong, ia biasanya terlepas daripada tempat-tempat yang sempurna di mana ia boleh berada dalam satu garisan yang lurus dengan matahari dan bumi. Namun, terdapat 2 titik istimewa di mana
bulan melintasi laluan bumi. Titik-titik ini dipanggil nod. Jika bulan penuh atau baru ketika ia berada di salah satu nod ini, maka kita akan melihat gerhana. Tetapi kerana laluan bulan condong, ia tidak berada di nod ini pada setiap bulan. Jadi, kita tidak selalu melihat gerhana. Jadi, sekarang murid-murid faham kan kenapa gerhana matahari dan bulan tidak berlaku pada setiap bulan? Baiklah murid, dalam video ini anda telah mempelajari peredaran bumi, pembentukan empat jenis musim dan gerhana bulan dan gerhana matahari. Sekian sahaja untuk hari ini. Cikgu amat berharap murid-murid dapat memahami konsep peredaran bumi dan kesan-kesannya dengan jelas. Tolong jangan lupa like dan subscribe.